Assalamualaikum, hai kepada semua peminat-peminat BCK. Kali ini kita nak bawa adik kakak pergi ke viral program kali kedua, iaitu di Red Trading Kota Baru di Lembah Sirih. Di mana Red Trading ni, kita tahu ada jual macam-macam pakaian sekolah adik kakak. Saya nak bawa adik kakak tengok macam-macam barang dalam kedai ni. Mungkin adik kakak rasa pelik, mana MC Zul tadi? MC adik kakak dah pakai baju Spiderman Sam Raimi ni. Oleh kerana kita nak menjayakan program viral Direct Trading ni, saya pun join sekali. Kepada sesiapa di luar sana yang berhasrat nak beli baju sekolah ke, beg sekolah ke, kasut sekolah ke, bolehlah datang berkunjung ke KB Red Trading di kawasan Lembah Sirih.